Video ni saya tunjuk macam mana untuk buat resetting timing untuk kereta wajah ya. So harap member-member boleh buat rujukan lah dengan video ni. Okay, hello guys. Selamat malam ah. Okay, I dah promise you guys kan nak tunjuk cara macam mana buat resetting ah untuk proton wajah MMC lepas swap stepper motor ataupun selepas you dah buat apa tu throttle body cleaning, bersihkan throttle body, tapi you kena buka you punya TPS, buka you punya stepper motor kan, betul tak? Okay. So cara kena setting balik macam mana ya. So sekarang saya akan tunjuk you lah. First pertama kan, kita kena check you punya TPS. TPS ni punya setting. Macam mana check? Kita kena tahu dia punya wire lah. Yang warna hitam. So TPS you akan nampak macam ni tau. Total body macam ni. You wajar punya total body macam ni kan. So dia punya TPS akan sentiasa menghala macam ni. Yang depan ni adalah you punya firewall. So you akan nampak dia punya wire ada tiga je. Okay, hitam, yang first punya hitam ni dia ground. Yang kelabu ni kan, yang dekat tengah ni, dia punya output value, TPS punya output value. Yang merah ni constant 5 volt. Mungkin dekat you punya wajah dia punya wire punya color mungkin tak sama kan, tapi tak apa, dia punya posisi mesti sama. Ground, output value, constant 5 volt. Okay, kita check, kita kena pakai multimeter. Okay, multimeter kita set kat 0.00. Sebelum tu kita kena pakai jarum. Jarum ni kan, you cucuk kat dia punya wire ni. Dia ada tu rubber kan, you cucuk dekat dia punya rubber, tepi tu you cucuk masuk, bagi dia connect dengan dia punya dalam dia wire sekali. Okay. Okay. Ini ground. Cucuk. Yang second, cucuk dekat dia punya output value. Yang warna kelabu. Yang constant 5 volt tu tak perlu. Okay. Cucuk. Okay. Dah pergi ke dalam kan. Okay. Dekat multimeter. Merah. Pergi ke output value. Klik output value. Yang hitam ground lah, mesti mesti ground. Okey. Lepas tu kereta punya kunci kan, you kena pusing ke on, jangan crank, you kena on saja. Kunci posisi on. Dia akan naik dia punya value, output value dia berapa. Kalau output value dia tu tak sampai ke 0.66 kan, you kena loosekan dia punya screw dekat sini. Yang nombor 7 ah. Nombor 7 punya nut dekat sini ada 2. Atas bawah you loosekan dia, tak perlu keluar kan, you loosekan dia. Lepas tu dia boleh adjustment macam tu kan. Ha. You pusing lah mana-mana untuk dapatkan 0.66. Dah sampai 0.66, okay, jangan usik dia lagi. You lock down, lockkan dia, dapatkan 0.66. Ha, ini first step ah. TPS kena cun dulu. TPS setting untuk kereta yang pakai standard punya ignition coil ya, standard punya 0.66. Kalau untuk kereta yang pakai K20 punya coin kan, kalau boleh you set 0.71 ya, 0.71 untuk member-member yang sudah pakai K20 coin plug. Okay, lepas tu apa yang you kena buat? Offkan kunci dulu.
Ini sudah set kan? Sudah lock di main screw, offkan kunci. Okey, keluarkan. So TPS setting sudah cun lah. Betul tak? Yang kedua, you kena check dulu. Kadang-kadang stepper motor dia tak rosak tau. Yang rosak punya barang tu takut juga dekat ECU punya IC. ECU dalam ada 4 IC ya. Yang control, stepper motor. Ni stepper motor. Stepper motor dia ada 6 pin kan. Ini dia punya soket. 6 pin. Dia masuk macam ni. Nampak tak? Dia masuk macam ni. 6 pin. Saya bagi you tahu ah. Yang atas, tengah, bawah tengah ni tak perlu check. Kenapa? Kalau you on kunci, you check dengan multimeter. Ni dengan ni kena ada 12 volt lah. Ini constant 12 volt. Mesti constant 12 volt. Faham tak? Kalau nak make sure, you kena turn on kan you punya kunci ke on posisi. Check multimeter kan. Multimeter. Hitam pergi battery punya ground. Merah klip dekat jarum. Check. Tolak ke dalam. Tolak ke dalam. Check. Pin tengah atas dengan pin tengah bawah, adakah dikeluar 12 volt? Kalau ada, itu ngam. Dua-dua pun ada function. So okey lah untuk dia punya on position tu. Dia current ada lah. Atas pun ada current, bawah pun ada current. Sebab dia stepper motor kena ada current baru dapat gerak dia punya coil dekat dalam. Dia punya coil dekat dalam ada dua. Satu movement keluarkan kepala dia, satu movement masukkan balik dia punya kepala. So dua-dua kena ada current baru dia punya stepper motor akan jalan dengan lancar lah. Okay. Lepas tu offkan kunci, yang kena offkan kunci. Kita kan sekarang nak test yang tadi saya cakap tu. Yang ni pin nombor 1, 3, 4 dengan 6 kan. Dia mewakili dia connection mewakili ECU dalam punya IC yang control stepper motor punya stepping. So kita macam mana check? Okey, senang je. Multimeter. Multimeter ni pusing ke ohm. Nampak tak? Ohm 2000. Okey. Dekat ohm 2000 ni merah punya line, multimeter merah punya line, kita clip ke battery punya ground. Okey. Bagi battery punya ground ah merah. Lepas tu warna hitam kita clip dekat pin jarum. Okey. Lepas tu kita try dia punya connection bagus, sihat ke tak sihat. Kita cucuk dekat pin nombor 1. So dekat nombor 1 dia kena keluarkan nombor 400 lebih ke 500 lebih. You catat satu kertas. You tulis nombor 1 berapa. Okay. Nombor 3 punya pin berapa. Lepas tu nombor 4 punya pin dia punya reading berapa. Lepas tu nombor 6 punya pin. Okay. Semua kena ada nombor. Kalau ni macam ni kan, tak ada gerak kan, maksud dia tak ada connection. Dia mungkin wire ada putus dekat tengah-tengah, tak tahu mana satu. Lepas tu ataupun yang paling teruk sekali, ECU IC tu dalam tu ada satu IC sudah burn. You kena check balik. Ada IC yang sudah burn kan, dia tak dapat control stepper motor punya stepping. Itu masalah besar tu.
you tukar satu biji, dua biji stepper motor, empat biji stepper motor, 10 biji stepper motor pun akan sama, tak jadi juga. Sebab timing tu dia tak akan stable, sebab dia punya IC dalam ECU yang control stepping untuk stepper motor dah tak dapat control. You kena check dekat timer socket sini. Okay, harap-harap you orang faham lah. Okay, alright. Lepas buat ini semua kan, offkan kunci dulu, angkat keluar multimeter, jangan letak kat kereta, nanti kena start kereta punya time, enjin gegar sikit, nanti multimeter jatuh dalam, ha, kena habis tu. Kita offkan dulu. Selepas tu kan, okay, first connector sudah check, kalau sihat semua tak ada masalah, masuk balik kat stepper motor, klikkan dia cantik-cantik. Okay, masuk balik. TPS tadi sudah set mah, sudah lock kan, 0.66. Okay, turun. Sekarang kita kena buat apa? Tadi dah minta off kunci kan. Lepas off kunci, terminal bateri kita kena buka. Example ini terminal bateri positif, ini negatif kan. Okay, kita dekat bateri, kita buka negatif, buka positif. Okay, bateri dekat sana, jangan usik dia. Wire terminal bateri itu merah dengan hitam, touch sekali, kunci off tau, kunci off, tak sekali. Kenapa nak buat macam ni? Kita nak drain out, kasih ECU kita tak ada current. Kita nak memori dia tu di delete semua, kasih semua delete. Lepas tu drain out dia punya current, kita, sebab kita nak buat resetting balik dia punya stepper motor dengan dia punya timing. Ada pakar kata kita kena buat macam ni kan, jangan sentuh bateri tau, nanti kena charge. Tak baik itu, keluarkan bateri lah, lebih selamat. Terminal positif, negatif, kita gabungkan macam tu sekali, biar dia 15 minit. Paling-paling standard 15 minit lah. Biasa saya tak buat 15 minit lah, biasa saya buka pasang stepper motor pun dalam 3 minit, 5 minit macam tu lah. Kalau nak buat yang standard, kita buatlah ikut standard 15 minit. Selepas 15 minit, kita boleh buka. Tapi within 15 minit tu, kalau you tukar stepper motor, nak tukar stepper motor, dipersilakan tukar dulu stepper motor. Buka soket, keluarkan stepper motor yang rosak, masukkan stepper motor baru. Lepas tu cucuk soket, cucuk dia soket, masuk. Okey, lepas 15 minit, okey, lepaskan, masukkan balik bateri, kita pasang balik. Bateri punya positif, lepas tu negatif. Jaga-jaga kalau ada alarm dekat kereta tu, kunci jangan letak dalam. Kena buka, sebelum buat ni, kena buka pintu ataupun buka you punya window, turunkan you punya cermin. Kalau tak, nanti dia, kita pasang balik mid time, alarm itu kasih lock semua pintu, habis kunci dekat dalam tu. Kena jaga. Okay, dah buat macam ni kan. Okay, lepas tu sampai step ni, bis screw punya tempat ni. Ini bis screw kan, nampak tak? Bis screw dekat dalam ni. Okay, slowly pakai screwdriver, Phillips punya head ataupun yang flat pun boleh. Biasa pakai Phillips lah, kalau yang flat pakai flat lah. Slowly pusing tau, jangan kuat sangat, bagi dia loosekan dulu. Kita kena tutup you punya total body macam ni mah kan. So
kita lock sampai habis, slowly kita pusing ikut jam, pusing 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 sampai dia habis dulu. Okay, sebab I punya ni total body baru tau, so dia biskru senang, dia licin. Yang member-member punya dah lama pakai, panas, so mungkin dia punya biskru tu dia agak tegang sikit, sudah jam ke. Slow-slow pusing dulu, sudah crack, sudah loose, loosekan dia, baru you pusing. Jangan kuat sangat, nanti biskru hancur habis tu. Kena tukar biskru yang jenis besi. Yang nak jenis besi punya biskru boleh cari I, I ada stock. Okay, kita lockkan dia sampai dia tutup habis. Okay, jangan kuat sangat tau. Slowly pusing sampai dia lock habis. Okay, lock habis dah. Dah habis kan? Kita lawan jam. Kita buka satu round. Okay, ni ya. Nampak tak? Ini ada alphabet. Kita buka satu round balik. Buka satu round. Okay, nampak tak? Satu round tu alphabet dekat sini. Okay, lepas tu buat apa? Lepas tu dipersilakan pergi on kunci. You kena standby jugalah, on kunci. Check engine light sudah off, padam. Startkan kereta. Start kereta punya time mungkin RPM dia low sikit. Okay, you datang balik dekat biskru ni yang tadi kita set ni. Kita bukakan lagi, pusing lawan jam. Minta buka mere time sampai RPM dia tinggi sikit, 1500 RPM ataupun 1800 RPM, sebab kita kena panaskan enjin dulu. Panaskan enjin dulu. Okay, example lah sekarang 1008 RPM. Tinggi sikit tak apa, biarkan dia, jangan usir dia, bagi dia jalan mungkin dalam 5 minit ke 10 minit macam tu. Macam mana tahu dia dah cukup panas enjin tu? Kita tengok radiator. Radiator fan, kalau dia sudah pusing kan, maksudnya enjin kereta tu sudah dipanaskan, sudah sampai dia operating temperature. Dah sampai dah tahap tu, cukup panas dah tu. Lepas tu radiator fan akan pusing, betul tak? Kena make sure you punya radiator fan tak ada masalah tau, dia akan pusing. Tak ada masalah dulu, jangan kena ketuk-ketuk baru dia jalan tu, bahaya. Nanti engine overheat pula. Okay, sampai radiator fan dah pusing, jangan usir apa-apa dulu, kena tunggu radiator fan dah stop kan, baru masukkan screwdriver, tutup akan. Semasa pusing punya time kan, kalau you dengar radiator fan kick on lagi, okay, kena stop ya. Kena stop sebab loading dia masuk, kita jangan usik apa-apa dulu. Kita kena tunggu sampai radiator fan turn off. Kali kedua kita pusing lagi sampai RPM turun ke 800, 8.5 ataupun 900. You sendiri sendiri tengok ah mana satu level punya RPM suit you punya driving lah. Biasa kalau kereta dah lama kan, so saya akan set tinggi sikit lah, dalam 850, 900 macam tu loh, untuk dia punya base timing lah dekat sana tu. Sebab kita set tak ada pakai apa tu, MUT scanner untuk tengok dia punya reading, tak ada. Kita hanya tengok dekat kita punya meter tu. So kita set agak-agak bawah 1000 ataupun 1 dengan 5 kan, 1000 dengan 500 punya tengah. Kalau you set 1000 dengan 500 punya tengah tu, dia agak-agak dekat 750 RPM. So you naikkan lagi sikit, bagi dia 800 ke 850 macam tu lah. Biasa I buat macam tu je lah.
dah set 850 kan. Okey. Jangan usik dia lagi. Itu kira dah okey. So, dilepaskan. Jangan usik dia lagi. Ha, macam tu je. So, lepas tu bagi dia jalan 1 minit macam tu kan. You tengok, you cuba tengok dia punya RPM dulu. Tengok dia punya RPM. Jangan buka light atau aircon dulu tau. You tengok dia punya RPM. Okay, kalau gelap, pakai torch light. Tengok dia punya RPM. Kalau petang, tengah hari, tak payah torch light lah. You pun boleh nampak mah, betul tak? Okay. Tengok masa radiator fan turn on punya time kan. You punya RPM tu ada drop tak? Dia ada tarik you punya RPM tak? Kalau tak ada, kira okay lah. Kalau sikit je, tak apa. Jangan drop banyak tu. Ha. Lepas tu, tunggu, tengok radiator fan dah stop kan. Okay. Masa ni, you turn on you punya lampu. Lampu kecil, lampu tengah, lepas tu high beam. Okay. Lepas tu, on double signal light. On belakang mirror punya heater. On spotlight. Kalau you ada pakai spotlight. Okay, dekat tengah tu kan. Ada 3 biji ke 4 biji. Tekan untuk wajah tu. Double signal light. Spotlight. Dengan belakang mirror punya heater. Okay, turn on. Tengok RPM tu. RPM tu ada stable ke atau drop. Kalau drop tak banyak, stable paling cun. Kalau drop tak banyak, kira okey juga. Sebab kemungkinan grounding tak cantik kan. Pergi tambah balik grounding lah. Macam tu. Kenapa kita nak buat macam ni? Sebab kita nak tengok dia punya loading. Kita buka semua, kita tengok dia punya loading, RPM. Lepas tu, stepper motor ni ada buat kerja tak? Okey. Kalau okey, tak ada masalah. Kita baru buka aircon. Kipas satu tau. Jangan one shot ke kipas empat. Jangan. One by one. One each level by each level. Kipas satu dulu. On aircon, tengok RPM tu. RPM tu dia drop ke atau dia akan naik sikit lepas tu turun balik. Kalau naik sikit, turun balik, itu adalah normal. So, dia akan stable dekat sana. Kalau dia ada turun sikit, okey lah. Mungkin grounding tak cukup tu. Kita tambah balik, mungkin okey sikit. Dia tak akan drop sampai 500 atau below 500. Kalau dia drop sampai 500 ataupun below 500, kemungkinan stepper motor tak cantik. Kalau yang tak tukar stepper motor, hanya buat resetting tu, kemungkinan you punya stepper motor sudah tak berapa cantik. You kena tukar stepper motor yang baru. Ataupun, ingat tak? Ni tadi I cakap tu. Kemungkinan ada 4 IC mah. Yang control stepper motor punya stepping tu. 1, 3, 4, 6. You kena check. That's why kita kena check. Kita kena pastikan ECU punya IC tu untuk control stepping tu, itu apa, stepper motor punya stepping tu cantik ke tak cantik. Kalau ada satu value dia tak cantik, habislah. ECU tu ada problem sikit lah. Yeah. Lepas tu yang macam ni aja. Lepas tu you bagi dia dah on semua kan. You biar dia jalan dalam engine, bagi dia hidup dalam 2 minit macam tu. Lepas tu baru turn off you punya aircon level by level. Okay, tadi sudah buka sampai full kan, kipas angka 4. So you turunkan kipas 4, 3, 2, tengok dia punya RPM 1. Dia akan okay. Tutup lampu, high beam, tengah, tutup lampu, off double signal, spotlight dengan belakang mirror punya, cermin punya, heater. Okay. Lepas tu ingat tengok RPM, dia akan stable dekat sana. Biar dia jalan lagi 2 minit, okay, offkan engine. Serta. Inilah cara setting dia tu. Lepas tu try lagi satu. On kunci, check engine light off, start. Then try lagi satu kali. Tengok timing stable ke tak. Kalau stable, kira dah siap dah. Dah okey dah. Senang je.
Dia punya step memang macam ni je. Ha, yang tadi TPS, jangan jangan lupa ha, check TPS dulu. Value dia dekat mana. Biasa standard koi punya wajah tu yang pakai stock standard koi tu 0.66. Yang pakai K20 tu kena set dekat 0.71. Sebab K20 punya koi dia api dia kuat sikit. So kita naikkan lah minyak sikit bagi dia compensate. Api besar, minyak lebih sikit bagi dia, dia bakar, kebakaran dia tu cantik sikit lah. So ada power sikit. Macam tu. So member-member boleh try ikut cara saya lah. Nanti dekat link bawah tu I akan bagi dia punya link untuk you dapatkan dia punya apa tu step dia. Oh, dalam tulisan wording ada Chinese sorry ada Malay dengan English punya version. Nanti dekat link tu you click lah, you cari mana satu you nak, you boleh copy lah dekat sana. Macam tu je. Sekarang ni saya buat macam ni dulu sebab I belum ada kereta wajah. Saya tak boleh buat dekat on the spot, buat dekat engine tu macam mana saya setting. Saya buat macam ni dululah. Agak-agak harap you orang faham lah. Okay. Harap member-member boleh cuba try resetting yang saya ajar tadi lah. Cara tu. Yang cara ini kan, dia memang cara yang kita reset setting timing secara manual lah, tak pakai scanner. Kalau nak lebih cantik ada scanner lah, sebab dekat scanner tu kita boleh nampak dia punya value, setiap value dengan ini stepper motor punya stepping, off aircon berapa, on aircon berapa. Lepas tu kita boleh control offkan ini apa tu stepper motor punya penggerakan. Lepas tu kita buat base timing macam ada pakar yang upload dekat YouTube tu, macam mana dia dia pakai scanner tu untuk buat base timing tuning. Sebab I belum ada scanner tu. Kalau ada, syok ni, senang lah kerja. Tapi selalu yang datang jumpa I semua pun pakai cara ni lah yang saya buat, secara setting secara manual saja. Lepas tu pun okey lah. You boleh tengok balik review yang yang mereka bagi itu dekat ambil video yang sebelum ni. Okey. Okey lah, sekian, terima kasih. Nanti ada free lagi, I upload lagi video lah. So harap you all yang how to say, like my video, boleh subscribe I punya channel and bagi like. Okay, terima kasih.